лавстеп, нога яр. Мог тебя ждать, но ты не моя. Так дайте пацанам пошли в потери. Сумма нули, погибает на сцене. Снова один, прогуляюсь без мили. Заливалин, пацан. Hello, assalamualaikum guys. Bersama aku dalam channel hashtag Mr. Zoro Petas Game. Welcome back dalam Hogwarts Legacy Part 14. Apa suruh mintakan dan mendapat pe? Siap masuk pantun, geng. So, thank you so much pada korang yang masih lagi hadir dalam part ni. Korang memang terbaik. Siapa yang support Mr. Zoro punya channel ni, memang mantap. Aku tak tahu nak cakap apa. Aku sangat-sangat appreciate, guys. Thank you so much, guys. Okay, so hari ni kita sambung semula game Hogwarts ni. And sebelum ni kita pernah buat baru-baru mission sebelum ni kita buat apa ni, lawatan eh, buat lawatan. Kita lawat kandang-kandang, kita lawat kandang kucing, kandang apa entah aku pun tak tahu. And kita belajar macam mana menjaga binatang eh, kita bagi makan, bagi makan and gosok-gosok dia kan, pakai brush kan. Lepas tu kita jumpa pula hippogriff. Hippogriff tu dia macam burung elang lah kan, tapi dia empat kaki. So binatang tu amat luar biasa bagi aku. Sangat terkejut lah, terduga, tak ku kira, tak ku sangka. So let's go. And last mission hari tu kita buat apa, mission dengan Mr. Mo tu. Wey, dia bagi mission tu emang gampang, gampang sungguh missionnya. Tapi dia tu lagi gampang kok. Ada ke mata dia suruh jadi penyamun. Hey, tapi nak buat macam mana, mission dah bagi, kita jalankan saja, okay? So let's go guys. Aku harap korang semua jaga solat and jangan tinggal solat korang. Let's go. Yep. Alright gang, ini dah. So kalau korang nampak, aku dah tukar kita punya karakter, tukar dia punya baju. And kemungkinan tak berapa nampak kat sini kot. Mari aku tunjuk dekat ni lah, dekat gear. Ah, tengok guys, aku dah tukar pakaian dia sekarang ni. Amat segak eh sekarang ni dia. Hey, bukan main-main ni. Bukan main-main. Bukan kaleng-kaleng ni geng. Ah, kalau korang perasan lagi lah kan. Ah, korang tengok budak-budak lain, semua pakaiannya. Alah. Korang tengok bila kita jalan. Wey, emang segak bro. Emang segak. Lain daripada yang lain. Nah, aku tak tahulah, kita mungkin dah jadi senior dekat sini. Tapi itulah, sekarang ni kita ada mission geng. Sebelum tu bagi aku buka kita punya option sekejap. Lepas tu aku nak pergi ke quest. Hai, quest. Kita ada mission. Satu mission ni lah mission kita, main mission. And di sini kita kena pergi ke, I need to travel to Hogsmeade. I should be able to find Sinora inside the tree broomstick. Okay, broomstick ni aku tahu dekat mana ni. Ini kita pernah sampai sebelum ni. Okay, kita kena pergi sana. The Puzo. Okay, apa kata aku tekan dulu lah sebelum aku terlupa. Kita punya side mission banyak eh dekat sini. Mungkin insyaAllah ada masa kita buat. Kalau tak ada masa, kita buat lain kali. Alright. And sekarang ni, wah, yalah kita nak pergi deka apa tu, deka Hogsmeade. Deka, aku kena buka map dululah kan. Kalau tak buka map, tak tahu jalan beb. Tapi kita akan kita akan fast travel je, tak perlu kita nak berlari berkejaran seindah bunga di taman eh. itu lagu aku tahu. Korang pun tak payah bagi tahu, aku tahu. Okey, dia tak jauh mana, dekat area-area sini je. Let's go, kita driver. Alright. So thank you guys kepada korang yang masih hadir lagi dalam part ni guys. So kalau pada korang yang enjoy dengan video ni, please drop korang punya like guys. And tinggalkan komen-komen korang yang menarik-menarik dekat bawah komen tu. Dekat bawah. And yeah. Wah, aku belum mahu apa lagi dah. Jumpa chest dekat sini. Kita collect. Your gear slot is full. Okay, tak apalah kalau full. Maybe aku kena buka. Aku kena jual barang dulu guys. Apa kata kita pergi jual barang dulu? Dekat dalam ni boleh jual tak? Ya, mari kita masuk. You're back. Nice to see you again. Yep. Okay, kita sambung balik geng. Kita ada sedikit masalah tadi. Okay. So, aku tak tahu ni kedai apa. What are we looking for today? Oh, inilah kedai tu. Inilah kedai tu. Aku tak tahu pula kedai ni. Kedai kau rupanya. Tempat ni, kedai ni kita pernah beli kita punya broom eh. Aku nak jual lah barang-barang kita ni. So barang-barang kita, ui, ini spek ni aku tak. Okay, tak apa, kita jual yang ni. Yang ni kita jual.
Sabar. Wih, banyak aku tak upgrade kita punya gear sebenarnya. Aduh, lupalah geng. Rasa sayang pula nak buang. Sabar jap, aku kita cari dulu yang mana yang drop. Yang drop ni kita jual. Yang tak drop tu kita hold dulu. Aku nak check jap. Bagi aku usah dulu guys, sebab bahaya ni. Kita tak boleh dibiarkan. Ha, kau nampak tu. Okay, so kita kena tukar balik. Aduh, bawa masa ni nak tukar tadi tak nak buat. Sabar geng, jangan marah, jangan benda boleh bincang berkelipan. Bincang ini kita tukar balik. Apa dah ada pakai spek ni, mana handsome. Lepas tu dengan topi, topi kita kena tukar. Bau betul. And then kita tukar balik semula, ambil topi kita. Korang tahu kenapa aku pakai topi ni? Sebab aku pun ada topi ni sebenarnya. Itu pasal lah aku ambil. Kalau korang tak tahu, habis lah korang. Kalau korang tak tahu, kesian lah. Sekarang ni aku nak ambil balik aku punya baju tadi. Yang ni pun kita kena tukar. Ni memang satu je. Yang ni lah. Oi, nampak tu naik bukan mengkaleng-kaleng tu. Naik sampai atas langit tu. Kita tukar balik. Mana satu lah. Yang ni ke yang ni? Oh, yang ni. Aku rasa yang ni. Okay. Alright. Kita masuk balik dekat dia. Bro, wanna settle bro. Wanna bro, jual balik. Ini barang gua tak mau pakai lah. Kita jual semua sekali. Barulah kita banyak space. Sebab sekejap lagi kita nak buat mission. Mission tu kemungkinan barangkali semestinya panjang. Aku rasa lah. Hope to see you again. Yeah, see you again. See you when I see you, bro. Yeah, ini aku rasa dalam ni. Okay, ni broom. Broomstick. We gelap no. Okay, dah terang lah. Terkejut. Nice to see you. Oh, Sinora. Inilah Sinora. Speed to Sinora in the tree. Broomstick lah. Sekejap, aku nak revalue dalam ni kejap. Ada apa dalam ni? Okay, kalau tak ada apa-apa, let's go kita bencamkam dengan dia. Hello, Miss Ryan. I wanted to thank you again for your help with Rookwood and Harlow the day of the troll attack. Serona, please. And I was happy to help. Oh, those two are nothing but trouble. Glad you and your friend were here when they found you. I am too. You were speaking to a goblin here that day. Yes, Lodgok. He's a friend. Oh, okay. Kalau macam tu, I'm glad to hear. How can you trust a goblin? Okay. I was surprised that you seemed friendly with a goblin. I've known him for years. We met when I was waiting tables here as a student, well before I bought the place. He was cordial enough, but we weren't friends then. His mistrust of wizard kind ran deep. But you're friends now. We are. I hadn't seen him in years when he came in a few months ago. But he recognized me instantly, which is more than I can say for some of my own classmates. Took them a second to realize I was actually a witch, not a wizard. Not all goblins are like Ranrok and his loyalists. Lodgok is as worried as the rest of us about what's been going on. In that case, I'd like to talk with him, about Ranrok in particular. Where might I find him? I assume your interest is to do with the rumors I've heard about Ranrok working with our friend Rookwood. It is. If he's not here, you might find him doing business at the Hog's Head. He's a trusted metal trader. You should mention that we spoke. He can, understandably, be wary of witches and wizards, even ones as young as you. That said, if you're looking for information on Ranrok to help rein him in, you'll find an ally in Lodgok. Okay, so kita ada beberapa soalan sikit dekat sini. Kita nak tanya. Apa kata kita mulakan yang ni dulu? What have you heard about Ranrok? Have you heard what Ranrok and Rookwood are working on together? Not much more than the fact that they seem to have some sort of uneasy alliance. Friendship between wizards and goblins is rare enough, but between those two, they each want something the other has. I can guarantee it. That said, I fear they're like a two-headed serpent. Both will need to be taken down to stop whatever scheme they've been plotting. Oh, itu macam kah? Kalau macam tu kita tanya last one, guys.
You seemed unfazed by Rookwood and Harlow the other day. They don't scare you. They're bullies. Plain and simple. Never tolerated them in my own life, and certainly won't tolerate them going after my friends. Don't misunderstand me. They're dangerous wizards and shouldn't be trifled with. They should, however, be confronted and reminded, whenever possible, that the rest of us have each other's backs. Okay, thank you. Thank you, Serona. If you find Lord Gok, please give him my best. Yeah. I don't know what you've done to make such powerful enemies, but please, watch your back. Alright, I'm on it. I'll say it again. Can't thank you enough for helping to save the village from those trolls. Okay, let's go guys, sekarang ni kita kena jumpa. Look for... apa ni? Hawk's Head. Okay. Dekat mana tu? Sekejap, dia 72. Tak jauh guys, tapi... mungkin kena lalu jalan ni. Aku tak pasti dia dekat mana, area mana. Tapi yang aku tahu dia dekat sini. Kita kena lalu jalan ni. Good to see you outside the castle. You too, Amit. Revelio. Bagi aku Revelio dekat sini. Apa ada dekat sini? Tak ada apa-apa, geng. Tapi dia dekat dalam ni, aku rasa. Mari kita masuk. What do we have here? A demigod. Wow, aku nampak sesuam-suam kat sini. Kita collect dulu. Yeah, thank you. Belakang ni ada chest. Nasib baik aku, nasib baik kita pergi jual tadi, geng. And then kita dapat collect duit. Kacang. Aku tak tahu, setiap game aku main mesti dekat atas meja dia akan sediakan kacang. Kenapa tak sediakan nugget ke hot dog ke, kan? Haus sangat nampak tu. Oh, ini ke dia? Oh, Logot. Logot. Hello, Logok. Serona said I might find you here. Logok. She did she? Did she send you with news? No, actually, I wanted to speak with you. It's about Ranrok. Now I remember. The three broomsticks. Day of the troll attack. You're the student he's after. I am. And I need to know what he and his loyalists are up to, so I can stay a step ahead. Let's say I did know. Why should I trust you? Why should you trust me? Aku rasa sebab kita ambil yang first, guys. Serona trusts me, and she thought our interests may be aligned. Well, if Serona trusts you, very well. I may know of something that could help us both. A way to get Ranrok to confide his plans to me. I'm listening. Years ago, a heinous witch stole a sacred goblin relic. Rumor has it that it now rests in her sarcophagus, in a tomb accessible only by wizard kind. Ranrok and I had a falling out a while back. The relic could well repair the chasm between us. Wow, okay, aku pun... dia punya music dah lain macam, eh? Very well. I'll retrieve the relic if you promise to share Ranrok's plans with me. We will have to trust each other. I, that you will not abscond with the relic, and you, that I'll share what I learn. Gather whatever supplies you may need, and meet me near the witch's tomb. Alright, witch's tomb. Dekat mana pula tu, eh? Okay, tak berapa jauh sangat. Maybe kita tak perlu pakai brooms. Kita run. Oh, dekat atas sana. Okay. Tapi jap. Wah, come on. Tak ada jambatan ke? Tapi tak apalah, aku boleh lompat kat sini, guys. Inilah salah satu sebab aku suka main game ni. Sebab game ni dia punya, dia banyak sangat pemandangan yang keindahan pelangi adalah keindahan wajahmu sayang. Itu lain macam lagu dia. Good. There's no time to lose. Macam mana dia boleh laju lagi daripada aku, sedangkan aku keluar dulu daripada tempat ni. A valuable heirloom known as the Helmet of Urdgot.
The witch considered herself a collector and purchased the helmet as a trinket. She cared not what pain she caused the goblins. Goblins believe that the rightful owner of any object is its maker, not its purchaser. Wizard kind see things differently. It's a wonder goblins and wizards have ever been able to work together. The differences between our kinds are myriad. They seem to be. It may surprise you to know that I do not believe those differences always to be insurmountable. It is the reason I find myself traveling with you to this tomb today. Okay, jap. Aku nak bagi tahu kau, aku nampak layang-layang. Aku nampak layang-layang. Okay. Dia berjalan eh. Sekarang kita dah boleh lari, kita lari je lah. Jap. Ni ada bola, ada bolang pula, ada barang boleh collect. Kita collect dulu lah. Alright. Ni apa ni? Follow dia. Let's go, kita follow dia. Oh, jap. Oh, kalau kita jalan, kita kalau kita jalan dia pun jalan. Kalau kita lari, oh dia pun lari. Kalau kita berhenti, oh dia jalan. Lari. Eh, comelnya. Alah, comelnya dia lari, geng. Let's go, kita lari lah. Kasi cepat sikit. Sekarang ni diorang tengah sembang pasal hem. And there it is, the witch's tomb. Dreadful looking place, isn't it? Ya, aku collect dulu barang ni. I wish you luck retrieving the helmet. As a wand carrier, you should have an advantage. Now, before you set off, do you have any questions? Yeah, of course we have so many question here. Jap, aku nak tanya. Kita tanya semua sekali. First, kita akan tanya yang ni lah. What about this helmet makes it so special? The helmet of Urtgot is an ancient and storied relic, forged during a time of unity among the goblin clans. It inspired greatness, that is, until it was no longer ours. Then it became something else, a symbol of what has been lost, of all that wizard kind has taken from us. Reclaiming it would mean a great deal to goblin kind and to Ranrok. He would be grateful to me should I return it. Okay, kalau macam tu, helmet tu sangat bervalue eh. Sangat bervalue. Okay, so next one kita akan tanya. Do you know why Ranrok is working? Okay. It seems Ranrok and Rookwood are conspiring. Why would that be? I had heard this. When the dark-hearted conspire, they seldom make their full intentions clear to one another. I can only speculate, but I imagine their alliance is uneasy and quite fragile. Let us hope that ours is less so. So the last one's question, what might encounter in the tomb? Okay, ini kemungkinan ada perangkap dalam ni, kita tanya sikit. Don't suppose you have any idea what could be waiting for me inside the tomb? Considering a dark witch was involved, I suppose there's a chance you may encounter the dark protectors, known as Inferi. The foul creatures thrive on darkness and the cold. Vanquish them with light, force, and most effectively fire. Huh, yeah. It all seems clear to me now that we're here. I do hope our alliance proves fruitful. Again, I wish you luck. I will remain here, eagerly awaiting your return. Please be careful. Okay, let's go. Kita masuk, guys. Yeah, sekarang ni dia tengah loading. Aku harap mission ni tak scary eh. Oh, scary ni. So, apa kata kita keluarkan kita punya okay. Tak apa. Aku ada yang ni. Lumos. Ada lampu kat sini. Pasal gelap sangat kat sini. Wah, bagus. Dia sediakan api dekat kita. Okay. Tapi aku rasa kita punya lampu lagi terang eh. Aku peganglah lampu ni eh. Oh, what the hell. Apa ni? Hah? Ini apa benda yang aku bawa ni? Oh, okay. Udah, kenapa dia ikut lampu aku? Eh, jap. Wah, ada lagi satu. Maybe nak buka benda ni. Okay, aku rasa kita nak kena masuk dalam ni. And then kita memerlukan benda ni lagi satu. So, ni apa ni?
Yes, aku dah jumpa. Curious. Lumos. Alright, itu cara dia. Nasib baik aku keluarkan lampu. Kalau tidak, tak tahu macam mana jalan cerita dia. Kenapa? Okay. Okay. Seram ni kan. Seram. Aku dah mula seram ni. Lumos. Okay, banyak sangat jalan ni. Kita ikut belah sini dulu. Ini macam ada sesuatu boleh masuk dalam ni tau. Tapi tak apa, kita pergi belah sini dulu. Wah, tempat ni macam nak roboh je. Jangan kita kena impak-impak dengan batu sudah. Okay, let's go. Kita masuk lagi dalam. Apa ada kat sini? Wey, apa tu? Itu mayat ke dalam tu? Ada mayat? This can't be the witch's tomb. Likely I need to go further. Alright. Alamak, makin banyak pula binatang tu. Eh tak. Oh, yelah, makin banyak lah. Satu, dua. Okay. Protego. Wow, terangnya. So kita kena ambil lagi satu dekat sini. And then kita letak dekat sini. Nice. Ni barang, ada barang banyak ni guys. Kita collect dulu barang-barang ni sebelum kita nak caw daripada sini. Itu duit semua tu. Tapi 18 je. Alah, sedikit. So barang kalian, apa kata kita gunakan kita punya kuasa the Poso. Yes, aku rasa kita letak dekat X. Eh, apa sampai 2 ni? 20, 30. Okay, let's go, kita try. Ho, mantap. Oh, ni ada chest lagi. Oh, 40 ringgit ke 40 sen. Kita collect dulu barang kat sini. Wow, dah jumpa dah lagi satu butterfly. Let's go, kita letak dia dekat sana tadi. And then pintu ni akan terbuka. Bukalah pintu. Wey, kenapa tempat ni macam makin gelap? Okay. Oh, alamak. Mungkin ada orang kat sini eh. Mami. Ada mami. Then you have a punch upgrade long. Okay. Sekarang ni aku kena tukar kita punya. Oh, aku dah lupa dah cara fight dia. Sorry, aku terpaksa. Woi, dia mengganas. Ah, kena sepak. Woi. Woi, nasib baik sepak mengelak. Dah mati ke dia orang? Oh, belum lagi. Kenapa? Dah kenapa? Susah juga nak fight dengan dia orang kan? Aku rasa dia orang macam kebal. Dah susah sikit nak mati. Ya, aku tembak apa sebenarnya? Selesai eh. Wow, hebatnya kita. Aku suka game ni pasal dia punya combat tu memang nice. Tak sangka dia macam terlalu smooth begitu eh. So sekarang ni jalan pergi ke mana ni? Okay, kita masuk lagi dalam eh. Aku rasa kalau dalam-dalam lagi ni confirm ramai lagi dia punya mami tu. Lumos. Lumos. Aha, masih ada lagi guys. So dekat mana lagi?
Ni, ni, sana pergi ke? Kau nak ikut aku ke? If I could power it somehow, it looks like it could be rotated. Oh ni eh, benda ni. Protego. The pulsar. Hey, tunggu. Oh, ada lagi satu dekat atas ni guys. Alright, patutlah. Baru cukup 3. And then ni boleh letak kat sini. So tak, yang ni kenapa sampai 2? So ada 4 lah cerita dia. Eh tak, dia ada 3 je. Oh, ambil satu je lah. Kita ambil satu. Hai, tadi 2, ini satu pula. Apakah, apakah Revelio. Okay. Lumos. Oh, banyak barang dekat sini kita boleh collect ni. Weh, 9 sen. 9 sen nak buat apa? RM9 kot. Kita lalu belah sini dulu. Macam atas tu macam boleh lalu kan? Ke kita nak lalu sana dulu? Kita try lalu sana sekejap. Tapi gelap babe. Weh, seram doh. Okay, takpe, aku cuba memberanikan dia. Eh, gelap. Seram, seram. Weh, tinggi weh. Tempat apa ni weh? Aku rasa seram sangat ni. Tak tahu untuk apa sebenarnya. Boleh bakar ke? Incendio. Dia macam ada sesuatu kat sini eh. Expelliarmus. Apa function dia? Kalau aku lompat dia, we can get that platform closer. Wait, dia sebenarnya tempat apa ni? Akio. Eh, aku tarik benda lain. Yang lain pula yang dia tarik. What the fish. Aku rasa kita turun je lah. Okay, tengok sekejap apa ada kat sini. Serius, aku tak faham apa kita nak buat kat sini. Oh ya. So kita boleh buat apa kat sini sebenarnya? Oh, nasib baik boleh naik balik. Aku nak try lompat. Oh damn, macam mana nak pergi ke sana? Come on. Kalau kita pakai repairo boleh tak? Aku try pakai repairo eh. Repair eh. Okay, takpelah kalau macam tu kita patah balik. Susah sangat lah. Aku tak boleh lah kalau benda rumit-rumit sangat ni. Aku tak boleh lah. Kita pergi belah sini dulu lah. Sekejap, tukar balik. What's that hanging there? Looks precarious. Oh, ni eh. Down I go. Tada. Ada jalan baru. Okey, kita dah ada jalan lagi. It's sealed shut from the other side. So ada barang banyak dekat sini, aku dah collect. Tapi ni ada lagi satu pintu nak kena buka. Eh, ni macam bukan jalan tadi eh. Sekejap, usah sekejap. Atas ni ada apa? Wow. Alright. Sekejap. Kan aku dah gunakan segala mak nenek kuasa yang ada. Kita tarik sekejap. Sebab aku nak panjat kat sini eh. So ada apa pula dekat sini? Wow. Aku tak tahu benda apa tu sebenarnya. Okay guys, sekarang ni kita kena cari jalan untuk, aku rasa benda belakang ni boleh masuk ni, pintu ni. Maybe kita kena turun bawah dulu kot.
Ya, tinggi ke? Wow, ai, jangan ada Kirana sudah. Kita jalan. Wow, guys. Eh, apa benda yang tadi? Oh, ada musuh lah. Sabar jap, bagi aku patah balik. Alright. You wanna play? Let's go. Mana? Aduh, kena sepak. Let's go. Oh, potato, aku dah habis, guys. Oh, sakit. Yes, akhirnya. Oh, dia badan dia dah berapi-rapi kan? Okay, aku dah faham dah. Oh. Ui, dia kalau badan dia dah berapi-rapi tu, maknanya kita dah agak susah sikit nak lawan dia. And then kita dah tak boleh guna Protego. Ah, Protego. Sebab dia, wah, dia sangat kuat. Oi, kita kena elak je. Ah, okay. Oi, ada lagi kau. Mati. Ha. Ui, ada lagi kan? Ramai lagi tu. Kalau badan dia tak berhati, kita boleh lawan lagi, boleh tahan lagi bila dia nak serang. Tak masalah, macam tak bergerak ni dia punya nyawa. Serius lah. Okay, baru dia sakit. Nek kau. Alamak, lagi. Alright, settle pun. Okay, sekarang ni kita dah jumpa jalan. Masalah jalan yang kita lalu tadi pun tak settle lagi, geng. Macam mana ya? Aku rasa kita kena patah balik je gini. Apa kata kita patah balik jap? Mana jalan tadi ya? Oh, yang ni eh. Okay, let's go. Dekat sini pun ada jalan juga ni. Mungkin jalan ni macam pergi ke mana ni. Alamak. Lumos. Oh, tak ada apa-apa eh dekat sini. Oh. Salah. Akio. Okay, kita dah patah balik jalan tadi. Tapi sekarang ni aku nak lalu balik jalan tadi. Mana jalan tadi eh? Kat sini kan? Sebab jalan tadi tu macam ada sesuatu barang kita boleh ambil dekat sana tadi. So aku nak ambil barang tu dulu baru kita gerak. Alright, ni dah. Okay. Revelio. Okay. Revelio. Aku tak tahu apa sebenarnya. Tapi aku masih lagi tengah fikir ni macam mana nak settlekan masalah ni, guys. Tengah fikir macam mana aku nak pergi ke seberang tu. Apalah, apa kuasa yang ada eh sekarang. Revelio. Sekejap, bagi aku dia kosong ni.
Tak boleh juga. Kalau aku tukarkan dia guard. What in the fish? What in the fish? What? Wey, aku berjaya guys, mata-mata untuk benda ni. Wala fish. Wala fish. Wey, gila lah. Aku dah agak dah mesti benda tu ada ada function dia. So kalau aku tarik, jap eh, aku tarik dia. Aku nak tengok dia cantung kan, dia cantung. Tapi tak apalah. Terima kasih dah. Let's go lah. Aku pun dah tak faham dah. Aku tak faham. Let's go, kita patah balik dekat tempat tadi, geng. Aku dah settle dekat sini. Eh, ni macam boleh turun bawah lagi je. Kan? Sekejap, atas ni ada apa-apa buat? Oh, tak ada pula. Oh, tak ada, tak apalah. And then, let's go, kita pergi ke... Oh, kita kena terujung bawah, kan? Alright. Basah baju kita, guys. Belah mana tadi? Sana? Okay. Let's go. Alright. Sekarang ni kita ada masalah nak selesaikan benda ni pula. Sekejap. Oh, dia masih lagi ada pagar dekat situ. Ada chest. Atas tu ada lagi lah. Oh, aku dah rasa aku dah ambil kot. Eh, salah. So dekat sini kita boleh letak satu. Alright. Sini ada satu. Eh, tak ada. Oh, sini ada satu. Okay. So ada dua dekat bawah ni. Kan, ada dua dekat bawah ni. Satu aku pegang, satu lagi aku sangkut kat situ. Aku nak buat apa dengan benda ni? Sekejap eh, macam mana eh? Oh, ada sebiji dekat atas tu. Tapi benda ni untuk apa sebenarnya? This looks even more complex. Oh, sungguh complicated lah. Aku boleh panjat? Tak boleh kan? Come on. Let's go. Hey. Oh, sahaja je. Sahaja, memang sahaja kan? Dekat sini ada satu. Chest, kita collect dulu barang ada kat sini. Ni apa ni? Belakang. Mari kita tengok dulu dalam ni ada apa. Oh, ada lagi barang. Weh, dapat baju tidur, babe. Wey, yang tu kita kena pergi tu nanti. Sebab sekarang ni kita kena cari jalan dulu. Aduh, sabar jap. Simpan balik. Aku kena tembak benda ni dulu. Alright, let's go. Kita bawa yang ini. Ada satu. Alright. Sini satu, dua. Oh, lagi satu lagi tu nak. Aku rasa kita kena pusing dengan benda ni lah. Sekejap eh. Eh, jangan sampai ke bawah. Lumos. Sini. Yes, kita berjaya. Wey, mantap. Tak sangka kita bijak, guys. And then let's go. Kita pergi. Final resting place. Lodgok said the helmet was in her sarcophagus. Alright. A dead Ashwinder. Your compatriots must have made off with the helmet. Lodgok won't like this. Alamak, aku rasa helmet tu dah tak ada, geng. Tapi sabar jap, bagi kita kita collect dulu barang ni. Kenapa bawah ni macam ada cahaya-cahaya tu eh? Okay, ni siapa dia ni? Sabar jap.
Sabar dulu, jangan stress dulu. Kita ambil barang ni dulu. Alright, and then kita tengok dia. Oh, dah ada orang datang eh. Better show this to Lodgok. Ni pergi mana ni? I know there's a mechanism to open this door. Okay.